Oke. Okay. Okay. Dah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Selamat sejahtera. Okay. Okay. Semua cikgu harap hari ini dah bersedia ya. Okay. Siapa yang belum bersedia, cikgu bagi masa lagi. Okay. Download. Kata apa sebenarnya kamu dah download dah soalan tu. Kamu dah bersedia dengan soalan yang kita bagi minggu lepas. Ya, kan kita minggu lepas kita dah buat soalan AC kan? Okey, so minggu ni kita nak sambung dengan bahagian struktur. Okey, cikgu tahu mungkin ada antara kamu yang dah buat. Okey, siapa yang dah buat nanti boleh terus semak. Ha, boleh bandingkan jawapan. Masa penerangan daripada guru-guru nanti, okey, kamu boleh terus semak. Ha, so tak payah buat dua kali. Mana kamu dah siap lah. Ha, jadi yang belum siap, masa cikgu bincang pun buat catatan. Ya, kemudian cuba jawab. Ya. So cikgu rasa presenter kita dah bersedia. Jadi cikgu harap semua dah bersedia dengan kertas soalan, okey, dengan buku latihan, tak ada buku latihan, kertas pun tak apalah. Ya, hari ni kita nak bincangkan strategi. Ya, teknik kita nak tackle soalan supaya kamu dapat jawapan dengan markah yang penuh. Ya, sebab kadang-kadang nanti kalau kamu tak, kita kata struktur ni, dia tak boleh sipi-sipi. Nah, nanti markah kamu hilang. Ya, jadi cikgu harap tips yang diberi pada hari ni, tolong dengar, ambil perhatian, buat catatan. Ya, okay. So cikgu harap semua dah bersedia. Okay, kalau macam tu kita akan mulakan, okay, untuk kelas kita pada petang ini. Okay. Jadi petang ni kita mulakan dengan Cikgu Aznilan. Okay. Jadi semua boleh tengok rujuk pada soalan. Kita mula dengan soalan nombor satu. Okay. Dengan segala hormatnya saya persilakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Pastikan semua telah bersedia dengan kertas soalan. Kau dah dulu kot. Akak dulu. Sebab tak boleh nak share screen ni. Nombor tiga eh. Ha, boleh? Okey. Okey, kejap. Akak share screen eh. Kejap ya, cari kejap. Okey, nampak tak display ni? Tak nampak. Hah? Tak nampak? Tak keluar. Nampak? Hello. Tak nampak lagi. Ada share screen dah. Jap. Jap eh kak eh. Ah, cuba. Oh, nampak tak? Jap eh. Jap. Okay. Nampak? Suara jelas tak? Jelas. Okay. So hari ini kita nak bincang perbincangan tentang jawapan kertas dua bagi soalan teraya Terengganu yang telah diberikan pada minggu lepas. Minggu lepas kita buat AC, kali ini kita buat struktur. Okay. Okay, kita bagi untuk Pak Cikgu, Cikgu buat soalan nombor tiga dulu. Okay. Dalam soalan nombor tiga, kalau tengok, dia kata rajah 3.1 menunjukkan terumbu karang yang indah yang terdapat di kawasan perairan Pulau Redang. Okay, terumbu karang ini terbentuk daripada garam kalsium karbonat, iaitu organisma seni yang hidup di dalam laut dapat memendakkan kalsium karbonat. Okay, jadi bila kita baca soalan, kita kena highlightkan mana yang penting lah. Okay, yang pertamanya kat sini dia guna perkataan ataupun bahan kalsium karbonat. Okay, kemudian dia guna akak besarkan sikit boleh?
Rasakan sikit. Ha, zoom. Zoom out sikit. Eh, zoom in ke zoom out? Memanglah tak boleh. Ha? Sekejap. Rasanya ni yang besar ni yang melebihi. Tak boleh? Okay, kalau boleh. Kalau tak nampak ke apa ke, tolong beritahu eh. Nampak? Okay, okay. Dia dah keluar daripada whiteboard lah. Okay, eh. Okay, kemudian sekejap, tu padam balik ni. Okay, so daripada ion kalsium dengan ion karbonat. Okay, jadi bila awak baca soalan tu, awak highlightkan yang penting. Okay, itu soalan dia. Kemudian kita tengok apa yang ditanya. Kita pergi kepada soalan pertama. Okay, nyatakan maksud garam. Sebab kalsium karbonat adalah sejenis garam. Jadi nak terangkan maksud garam ni, awak kena tahu hasil tindak balas apa dengan apa menghasilkan garam. Jadi garam ni adalah sebatian ion yang terbentuk apabila hidrogen ion, okey, dari apabila hidrogen ion digantikan dengan ion logam. Okey, kalau kita tengok sini maksudnya ialah sebatian ion terbentuk bila ion hidrogen okay, ion hidrogen digantikan, okay, daripada asid digantikan dengan ion logam atau ion. Okay. So itu maksud. Okay, kalau kita nak besarkan, kesemalah. Okay, itu maksud garam ya. Okay, kemudian soalan nombor dua. Okay, kalsium karbonat adalah garam tak larut. Okay, nyatakan satu contoh garam tak larut selain daripada kalsium karbonat. Okay, di sini awak kena tahu jenis-jenis garam yang larut dengan garam yang tak larut. Okay. Dia tanya garam tak terlarut. Jadi awak kena tahu bahawa semua sebatian, semua garam karbonat tak larut kecuali garam anak lah, amonium, natrium, helium. Jadi awak boleh sebut mana-mana satu garam yang belakang dia karbonat. Jadi contoh dia yang paling senang apa? Cuprum karbonat. Okay. Cuprum karbonat. Ya, ada soalan tak yang tak faham garam? Boleh? Okay, kita pergi soalan yang seterusnya. Okay, kalau awak dah buat, awak boleh tick ya jawapan yang awak punya. Okay, kita pergi soalan yang seterusnya. Okay, soalan ini merujuk kepada darjah 3.2 menunjukkan susunan radas pemanasan serbuk terumbu karang tadi. Okay, gas yang terbebas daripada eksperimen ini mengeruhkan air kapur. Jadi dia punya clue kat sini adalah mengeruhkan air kapur. Jadi bila mengeruhkan air kapur ni, awak dah kena tahu dah. Okay, gas apa yang boleh mengeruhkan air kapur. Jadi namakan gas yang terbebas dalam eksperimen ini. Jadi oleh sebab dia namakan, okay, namakan, kamu kena tulis full name. Jadi awak kena eja lah. Kupra pula, karbon dioksida. Gas karbon dioksida. Okay. Alright, kemudian seterusnya. Okay, bahagian B. Okay, rajah menunjukkan susunan radas bagi satu eksperimen menyediakan garam X. Okay, garam X. Okay, jadi garam X ni adalah garam tak larut lah, kan? Okay, garam tak larut ni awak kena tahu kaedah untuk menyediakan garam tak larut. Okay, kaedah garam tak larut. Jadi dalam kes ni dia gunakan plumbum 2 nitrate dengan natrium nitrate. Okay, kemudian dia mix together, yang ini dia mix together, yang ni step yang kedua. Kemudian dia filter. Okay, pada filter dia bilas. Bila dia bilas, dia keringkan. Ini dia keringkan, dry lah. Okay. Jadi kat sini adalah penyediaan garam tak larut. Okay, soalannya.
Okay, nyatakan jenis silap balas itu. Maknanya dia tanya apabila dua garam, apabila dua garam yang larut, iaitu plumbum dionitrate yang larut dengan natrium nitrate dan natrium klorida. Okay. Jadi apa hasilnya? Hasilnya adalah garam tak larut. Jadi dia suruh nak kamu nyatakan nama nama tindak balas. Jadi jawapan dia apa? Penguraian ganda dua. Okey, penguraian ganda dua. Okey, penguraian ganda dua. Okey, nyatakan nama bagi garam X. Okey, nak tahu nak namakan namakan. Okey, kamu boleh buat apa? Persamaan dekat luar dekat kertas kerja kamu. Awak tindak balaskan antara larutan pertama iaitu plumbum dionitrate, okey, dan natrium klorida. Jadi, hasilnya bila awak buat persamaan tindak balas, awak akan tahu nama garam tersebut. Jadi, jawapan dia plumbum 2 klorida. Okey. Okey, tuliskan persamaan. Ada pun soalan dia. Tuliskan persamaan persamaan tindak balas. Okey, jadi persamaan tindak balas kita boleh buat antara PB NO3 plus NaCl, okey, menghasilkan BbCl2 plus NaNO3. Okey, seimbangkanlah. Okay, bila seimbangkan kena letak 2, betul? Nitrate, oh kat sini ada dua, sorry. Kat sini ada dua. Dan dekat sini ada. Ini pun ada dua. Dan marker dekat sini pun ada dua. Okay. Okay, ini adalah jawapan dia. Okay, ada yang tak faham tak? Boleh eh? Sama tidak balas ni, easy saja ya. Okey, yang ke seterusnya. Dia tanya, hitungkan jisim garam X yang terbentuk. Okey. Untuk menulis ni, awak kena tahu persamaan tindak balas. Okey, pengiraan dia. Mula-mula tuliskan dulu persamaan tindak balas. Okey, persamaan tindak balas tadi awak dah buat. Jadi yang ni kan. Okey, yang ni eh. Ini. Okey, garamnya ialah PbCl2. Jadi dia nak PbCl2. Okey. Ini apa yang dia tanya. Kemudian apa yang diberi maklumat? Ketik maklumatnya ialah daripada soalan asal. Okey, dia bagi kat kamu ni natrium nitrate. So 50 cm padu 0.2. Okey, jadi kita guna kat sini natrium klorida ke nitrate? Sorry. Gila pula. Natrium klorida, yes. Natrium klorida. A, N, A, C, L. Okay, kita buat nisbahkan antara mereka berdua lah. Okay, dari persamaan didapati, okay, tengok persamaan tadi. Okay, N, A, C, L ada dua. P, B, C, L tu ada satu. Jadi daripada persamaan, sini dua mol nisbah kepada satu mol. Okay. Tulis ya ayat dari persamaan. Cikgu malah tulis. Okay. Dari persamaan 2 mol NaCl nisbah kepada 1 mol PbCl2. Okay. Kemudian kena kira dulu bilangan mol NaCl dekat kertas terjawab. Jadi bilangan mol sama dengan 50 darab dengan 0.2 bahagi dengan 1000. Okay. Berapa? Cuba kira. Cikgu tak ada kalkulator pula. Sekejap, kira 0.01. Okey, 0.01. Kita dalam soalan kita cuma ada 0.01 saja. Maka berapakah
mol PBCL2. Jadi caranya ialah 0.01 ni bahagi yang atas darab yang tepi. Okey, sini darab. Maka you akan dapat 0.05 mol. Okey, di sini berapa markah? 3 markah. Jadi di mana markahnya? Bilangan mol ni betul, nisbah ni betul, satu lagi adalah tidak jisim. Okey, jadi jisim, cikgu tunjukkan kat sini jisim. Okey, nak cari jisim, mass sama dengan mol darab dengan J, jisim mola. Okey, jisim mola. Okey, mol tadi dah dapat dah. Kan? Mol dah dapat. Molnya ialah 0.05, betul tak? 0.05, yes, 0.05 darab dengan jisim mola untuk PbCl2. Okay, PbCl2. Okay, Pb berapa? Pb 207, Cl2 3.5 darab 2, 71. Maka you darablah. Maka last sekali, jawapan dia ialah 1.39 gram. Okay, ada soalan? Tak ada. Tak ada ya. Okay, kamu mesti ada tunjukkan skema tu, mesti ada tunjukkan dari persamaan nisbah ni ya, mesti ada. Sama ada you tulis by ayat ataupun dalam bentuk nisbah macam ni boleh digunapakai. Kalau ada persamaan, kamu boleh buat dari persamaan 2 mol NaCl menghasilkan 1 mol, itu dalam bentuk ayat. Dalam bentuk perkiraan nisbah, boleh buat macam ni. Okey. Kita dah habis soalan nombor 3. Okey, sekarang kita pergi kepada soalan nombor 4. Ada soalan tak? Azizah, ada yang tak faham? Boleh cikgu teruskan eh? Ni cikgu tinggal seorang ke ni? Okey, sekarang kita pergi kepada soalan nombor 4. Okey, nombor 4 dia kata ia menunjukkan sebuah susunan radas elektrolisis. Okey, elektrolisis natrium nitrat menggunakan elektrod karbon. Okey. Dalam soalan elektrolisis, perkara pertama bila nampak soalan tengok dia guna elektrod apa. Kalau karbon maknanya faktor nombor 3 kita jangan fikir. Okey. Kita guna faktor nombor 1 ataupun faktor nombor 2. Okey. Sekarang okey didapati okey kita labelkan dulu yang panjang ni anode. Okey, yang ini katod. Okey. Kemudian dua-duanya gas ya, dua-duanya gas. Okay, tengok soalan. Okey, tulis formula bagi semua ion yang hadir dalam natrium nitrate. Okey, semua ion garis ni, semua ion. Kadang-kadang dalam soalan tuliskan formula bagi kation, dia nak kation atau tulis formula bagi anion. Dalam kes ni dia nak semua anion, jadi careful. Jadi Na natrium nitrat ni kita ada ion nitrat. Kita ada sebabkan dia larutan maka dia ada air lah. Maka H plus serta OH. OH minus. Okay. Tulis dengan komplit, you akan dapat satu markah. Kalau salah satunya salah, tak dapatlah satu markah tu. Jadi careful sebab sayang walaupun satu markah, soalan senang, jadi kena grab. Okay. B, elektrod Q bertindak sebagai katod. Okay, kita tengok soalan. Elektrod Q, okay, yang ini ya. Sebagai katod. Okay. Apakah yang dimaksudkan? Okay, apa yang dimaksudkan katod? Katod adalah terminal apa? Terminal negatif kan yang disambungkan kepada sel. Dalam sel bateri tu dia ada bateri kan? Okey, dia ada bateri. Jadi terminal negatif yang disambungkan kepada sel. Okey, apakah gas Y? Kita tengok gas Y. Okey, nak buat gas Y maknanya dia tanya yang berlaku pada katod. Okey, untuk katod dia adalah terminal terminal negatif. Bila terminal negatif, ion apa yang tertarik? Okay, terminal negatif. Ok,
Okay, terminal negatif, ion yang tertarik adalah ion yang bercas positif. Positif dia ada hidrogen ion dengan Na. Dari persenarai tadi, kita dapati Na plus dengan hidrogen ion. Okay, untuk katod, always guna faktor nombor 1. Always. Okay, that's why kalau kita buat paper 3, dia punya apa, dia punya hipotesisnya faktor-faktor yang mempengaruhi hasil di anode. So apa? Sebab katodnya always the same. Kan? Faktor nombor 1. Jadi kedudukanlah. Jadi antara H plus dengan Na plus ni mengikut siri elektrokimia, maka H plus yang terletak di bawah siri, maka H plus yang akan dinyah cas. Jadi bila dinyah cas, hydrogen of course akan pergi pada juzuk asalnya, hydrogen gas. Jadi nama dia adalah hydrogen gas. Oleh sebab apakah, jadi dia boleh formula ataupun nama penuh. Right, tapi bila tulis nama formula, pastikan betul. Okay, kemudian terangkan jawapan anda di B2 berdasarkan pemilihan discharge ion. Ini yang kita bincangkan tadi. Bila dia kata terangkan, maknanya kamu kena mula daripada awal. Maksudnya cerita dulu ion attracted to the cathode. Jadi awak katalah ion tertarik di katod ialah siapa? Ion tertarik di katod adalah siapa? Okay. Yang kedua, you akan buat ion yang dipilih untuk dinyah cas. Okay. Siapa ion yang dinyah cas? Bila you kata hydrogen ion, okay, you stated yang ketiga, reason. Okay, yang ketiga ni reason. Tak muat pula dah. Okay, kerana ion hydrogen dipilih tertinggal A. Ion hydrogen dipilih kerana terletak di bawah siri SEK berbanding ion natrium. Dapatlah full mark. Okay, C. Gas X dikumpulkan di anode. Okay, anode eh. Anode adalah terminal positif. Terus tulis kat tepi ni. Untuk reminder awak. Terminal positif. Gas X boleh menyalakan kayu uji berbara. Tuliskan persamaan setengah bagi tindak balas di anode. Okay. Awak kena tahu apakah ion yang attracted kepada terminal positif. Jadi dia ada anion. Kalau dia terminal positif, dia akan attract ion yang bercas negatif, iaitu anion. NOH dengan NO3 minus. Okay, oleh sebab soalan ni tadi, soalan di gambar ni, dia bukan faktor nombor 3, dia bukan faktor nombor 2. Kenapa dia bukan faktor nombor 2? Sebab dalam elektron kumpulan 17. Okay. Kumpulan 7, faktor nombor 2 hanya affected kalau ada kumpulan 17 yang mana mesti pekat ataupun mesti pekat dan ada kumpulan 17. Jadi bila electrolyte-nya ini larutan natrium nitrate, tak ada kumpulan 17. Jadi faktor nombor 2 ni pun kita delete. Maka dia ada merupakan faktor nombor 1. Okay. Jadi dekat sini ion attracted-nya adalah OH minus dengan NO3, maka faktor nombor 1, kedudukan. Maka kalau ikut kedudukan dalam siri elektrokimia, maka ion hidroksida terpilih untuk dinyah cas. Jadi buat persamaan setengah, jadi OH minus akan pergi. Okay, untuk ion hidroksida, bila dia dinyah cas, dia akan dapat O2 dengan air. Okay, cikgu seimbangkan terus ni. 2H2O, letak sini, 4. Okay, tak buat pula, jadi padam. Okay, macam ni. Okay, H2O plus, seimbangkan dari segi elektron, kat sini ada 4 negatif, maka kita kena beri dekat sini 4 positif. Positif dengan positif 4E. Right? Okay, kemudian D.
Rosli mendapati anak kuncinya diperbuat daripada besi telah berkarat. Dengan menggunakan pengetahuan elektrolisis, huraikan secara ringkas bagaimana dia boleh menyelesaikan masalah itu. Untuk elektrolisis, kita tahu bahawa ada tiga aplikasi dia. Yang pertamanya pengekstrakan logam, yang kedua penyaduran logam, yang ketiga penulinan logam. Jadi Rosli akan menggunakan kaedah penyaduran logam. Okay, untuk penyaduran logam ni, perkara pentingnya kena tahu larutan yang dia gunakan. Itu yang pertama. Yang kedua, anodnya apa. Okay. Yang ketiganya, kunci itu ketot lah. Ketot. Okay, ketot ni senang sajalah. Kalau dia nak sadukan kunci, maka ketot mesti disambung kepada kunci. Tak boleh tidak. Kalau kunci kamu letak dekat anode, penyaduran tak berlaku. Alright? Okay. Jadi dekat anode ni siapa? Rutanya apa bergantung kepada soalan. Dia kata dia nak menyadukan dengan supaya lebih lawa. Okay. Boleh guna cuprum lah. Okay. Yang paling senang guna cuprum lah. Jadi bila kamu nak sadu dengan cuprum, maka anode-nya mestilah logam penyadu, iaitu cuprum lah. Ya, mesti cuprum. Okey, kemudian larutannya mestilah mengandungi ion cuprum ni. Jadi CuSO4. Okey, soalannya apa? Bagaimana? Terangkan, huraikan secara ringkas. Okey, jadi awak kamu buat ayat sikit. Kamu kata Rosli perlu lakukan proses penyaduran di mana elektrolit yang digunakan adalah cuprum 2 sulfate. Okey, itu poin pertama. Yang kedua, anode yang perlu digunakan adalah logam cuprum dan ketod dan kunci perlu dah disambungkan kepada ketod. Tu dapatlah. Berapa markah tu? 3 markah ke? 3 markah kan? Oh, tak nampak pula. Berapa markah sebenarnya? 3 markah. Okey. So, cikgu rasa nombor 3 dengan nombor 4 ni cikgu dah selesai menerangkan. Ada soalan tak? Ada soalan? Sonyap je. Okay. So, cikgu rasa dah habis dah part cikgu. Okay. So, kita serahkan kepada Cikgu Azmilan yang seterusnya untuk menerangkan soalan yang lain. Okey. Cikgu Azmilan ada di situ? Cikgu Azmilan? Okay. Saya ada. Tapi saya punya ni tak boleh nak share screen. Pulang dah. Kenapa tak lag guna laptop ni? Tak boleh share screen? Okay. Soalan tak boleh share? Tak boleh sebab saya guna handphone laptop. Ada, tak boleh nak ada, nangis. Ada tanya tak? Tak ada. Semua okay. Senyap lagi ya? Iman Kalisha pun kata tak ada cikgu. Okey, tak ada masalah. Okey, sekejap saya cuba untuk ni. Okey, sambil-sambil tu boleh masing-masing dah ada kertas soalan tu kan? Untuk soalan nombor 1 tu tak ada susah sangat kan sebenarnya kan? Kalau Kak Oda baca jawapan pun tak masalah. Baca jawapannya pun tak apa. Okay, kalau Kak Oda tolong share screen kan boleh? Kak Oda tolong share screen kan? Boleh. Siap. Dekat mana lah semalam? Dekat DS? Soalan nombor 1. Okay. DS. Masih elah tak.
Kenapa? Tak. Jap, jap. Azmi nak tambah. Jap eh, Kak eh. Saya kena. Ya, Kak dah share dah. Soalannya dah ada muncul. Okay. Tak pun, masa yang sama. Okay. Kak Uda ada yang tanya ni, Nurul Huda. Dia kata, cikgu kalau saya buat CUSO4 je tak guna perkataan boleh ke? Bergantung kepada ayat. Soalannya apa? Tuliskan nama ke saya apa? Rasa yang, saya rasa yang soalan yang tadi tu kot. Yang oh, ya, CUSO4 tu, larutan tu. Oh ya, roti tu ya? Oh ayat macam mana? CUSO4 betul? Ya. Maksudnya dia tak gunakan ayat, dia tak eja lah, dia gunakan formula je. Tak boleh kan? Oh. Dia mesti kalau nama, mesti perkataan. Kalau nama mesti perkataan kan? Hmm. Dia guna formula kan? Dia guna formula. Betul. Formula tak boleh. Boleh, boleh. Nama, nama boleh tak? Boleh. Bukan ayat je yang boleh. Nama tak. Dia guna formula boleh. Kan? Dengar tak? Tapi pastikan, pastikan formula tu mesti betul. Kalau kecuali bila saya. Ya betul, pastikan. Bukan dalam eja. Betul kan? Okay, dah nampak belum ni soalan satu? Cikgu Azlina boleh teruskanlah. Okey. Macam-macam. Budak kat belakangnya. Okey. Kita minta. Saya minta maaf. Saya tak dapat nak muncul tank ke apa ke. Okey. Awak. Mak awak punya, awak punya jawapan eh. Itu soalan nombor satu. Okey. So tak clear lah Azlina. Internet lah. Oh ya ke? Internet problem. Dia line tu yang ya, cabaran je. Cabaran kalau online kelas. Betul. So sekarang ni memang tersangkut-sangkut juga eh? Ya, saya sangkut. So, untuk soalan nombor satu, okay, jadual 1.1 menunjukkan urusan itu belajar bentuk. Okay, diberi kat sini N A N G A L S I P S C L dan A R. Okay, juga di perbuatan. Okay, kalau kita nak tahu dia kumpulan apa semua tu, awak kena buat dia punya susunan. Ilan. Okay, untuk mana-mana yang terus senda elektron untuk NA. Okay, dia potong dia 11, so dia akan jadi 281. Okay, putus-putus. Soalan dengan saya? Ya? Nak kan? Putus-putus. Ha? Clear ke putus-putus? Putus-putus. Putus kan? Tak clear. Itulah, saya tahu lagi nak buat macam mana ni. Kalau akak yang cakap, putus tak? Kalau akak yang cakap, putus-putus tak? Apa? Kak Uda ke ya? Tak, akak ke. Kak Uda ke ya? Tak masalah. Akak teruskan je lah. Okay. Okay, untuk soalan nombor satu ni, dia bagi kamu jadual berkala, kala tiga. Okay, kamu kena identify. Yang pertama dia kata, nyatakan nama. Satu, dia nak tahu logam ni macam cikgu Azlina kata kena buat. Tapi kalau tahu sebenarnya
Kamu pun diberi janda berkala. Tengok je lah janda berkala tu kan, punya logam. Jadi nambahkan satu logam, jawapannya adalah natrium ataupun magnesium. Okey, ataupun aluminium boleh. Okey, dalam kumpulan manakah logam A yang dinyatakan? Contoh kalau kamu bagi tahu logam natrium, jadi kamu kena tahu dia kumpulan mana. Buatlah susunan elektron 281. Jadi elektron valens itu adalah menunjukkan kumpulan. Jadi kalau 281 tu, satu tu adalah menunjuk kumpulan, maka natrium kumpulan satu. Okey. Nombor dua, B satu ya. Namakan unsur yang wujud sebagai monoatom. Okey, perkataan monoatom ini, perkataan monoatom ini merujuk kepada single atom. Okey, single atom maksudnya atom tu dia tidak bergabung dengan unsur mana-mana lain. Jadi kamu kena tahulah maksud monoatom itu adalah kumpulan 18. Jadi dekat sini merujuk kepada jadual, maka namakan unsur. Jadi AR, AR adalah argon. Jadi jawapan dia adalah argon. Saya rasa ini senang je lah. Easy ya. Okey, kemudian B2 berikan sebab bagi jawapan anda. Okey, kenapa kamu kata argon itu adalah monoatom? Okey. Oleh sebab dia satu markah, so jawapan dia kerana argon telah mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Kalaulah soalannya dua markah, kamu kena sambung lagi lah. Oleh itu atom argon tidak menerima atau berkongsi dengan atom lain. Okey, tapi sebab satu markah enough untuk yang tadi. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, C, natrium dan klorin boleh bertindak balas dengan air membentuk suatu larutan. Tuliskan persamaan kimia bagi tindak balas klorin dalam jadual 1.2. Okey, kita tukar tempat yang boleh. Dan ni. Okey. Cikgu nak terangkan kat sini lah ya. Okey. So jawapan dia natrium kan? Natrium tu klorin. Klorin. Klorin boleh bertindak balas dengan air menghasilkan. Okey. Dia ada dua hasil. Yang pertamanya adalah asid hidroklorik dan satu lagi adalah asid hipoklorus. Oh, tak nampak pula. Sekejap. Okey, saya tulis bawah ya. Okey, hipoklorus. H-O-C-L. Okey, asid hipoklorus inilah yang mempunyai bleaching agent. Agent peluntur. Bleaching agent. Maksud bleaching agent ni ialah kalau kita masukkan contoh, ini adalah test air. Okey. Kemudian dalamnya kita ada alirkan gas klorin. Okey. Ini dalamnya ada klorin gas lah. Okey. Kita masukkan litmus. Litmus biru. Okey. Maka litmus ni akan bertukar kepada merah and in a second dia akan bleach. Dia akan bertukar kepada warna putih. Okey. So persamaan tadi dah seimbang belum? HCl, Cl, HH. Okey, sudah. So ini jawapan dia ya. Ini jawapan dia. Ni. Mesti segabut apa kata kan. Okay, cikgu tulis lagi satu sekali lah. Cl2 plus H2O reduce HCl plus HOCl. Okay, kemudian seterusnya. Soalan. Okey. Apa perubahan warna limas? Oh, dah ditanya pun. Perubahan warna limas apabila dicelupkan ke dalam larutan. Jadi kita guna litmus biru bertukar kepada merah kemudian dilunturkan. Okey. Kak, kalau kita buat dua-dua boleh tak? Ataupun kita maksudnya kalau dia buat biru tiada perubahan, boleh tak?
biru sebab dia tak nyatakan. Kepada perempuan maksudnya? Nak macam macam contohnya kalau macam dia yang sifat akali tu kan. Sifat akali tu sebab kat sini dia tak disebut dia gunakan kertas limas warna apa kan. Betul tak? Okey betul. So tapi kalau kena understood. Lah. Kalau ada okay. Kalau ada sifat akali mesti kita guna limas merah. Okey. Okay. Memang dia tak nyatakan kat sini. Aku kena tahu. Oh rupanya kat sini okay. Ada soalan ni. Okey yang mana yang pertama ni. Na'oh limas merah kepada biru. Yeah. Yang klorin limas biru kepada merah kemudian diruntuhkan. Okey, kata limas dimasukkan ke dalam lautan yang terhasil. Nyatakan, okey ni dah. Dah kan? Okey, D. Nyatakan perubahan sas atom bagi unsur-unsur ini merentasi kala dari kiri ke kanan. Okey. So soalan ni dia tanya, bila kita move from natrium tu argon. Dia kata saiz atom mana tadi? Saiz atom dia suruh nyatakan. Nyatakan perubahan. Nyatakan saja. Jadi perubahannya adalah bila merentasi kala dari natrium ke argon maka saiz atom berkurangan. Okay. Dia suruh terang tak? Oh tak suruh terang. Alhamdulillah. Kali budak tak boleh jawab soalan yang 3 markah untuk penerangan. Betul. Okey, nombor 2. Rajah 2.1 menunjukkan kotak salap yang digunakan untuk mencegah dan merawat ruam lampin. Okey, rajah 2.2 menunjukkan susunan radas untuk menentukan formula empirik X. Okey. Empirik X Okey. Dekat sini awak kena tengok kalau dia guna crucible saja maksudnya logam tu mestilah logam yang aktif. Okey. Dan letak di atas siri. Okey, apakah yang dimasukkan dengan formula empirik? Soalan ini selalu ditanya, okey untuk struktur maupun esei. Jadi kalau formula empirik kita mulakan dengan perkataan formula kimia. Formula kimia jawapan dia formula kimia yang menunjukkan bilangan mol seringkas bagi setiap atom, bagi setiap unsur dalam suatu sebatian. Okay, dia satu markah, maka kamu kena complete betul. Barulah kamu dapat satu markah. Kalau kamu tertinggal mana-mana sikit, tak dapat. Tak ada markah. Okay, A2. Mengapakah keadaan di atas sesuai digunakan untuk menentukan formula empirik bagi oksida X? Okey, kenapa? Dia guna crucible. Okey, kerana logam X lebih reaktif daripada hidrogen. Kalau dia guna kalau logam yang di bawah siri, okey, logam yang di bawah siri digunakan keadaan apa? Penurunan dengan hidrogen yang gunakan kombinasi. Okey. Digunakan penurunan dengan hidrogen. Ikut Okay, cuma kat sini dia kena tekankan dia gunakan huruf X. Jangan suka-suka cakap X ni adalah magnesium, betul tak? Sebab kadang-kadang bila dia nampak ada crucible ni dia kata terus dia magnesium oksida. Sedangkan selain daripada magnesium pun kita boleh guna juga untuk kaedah ini kan? Betul. Jadi ibu tahu logam X kerana logam X lebih reaktif daripada hidrogen. Okay. Okay, semasa menjalankan eksperimen Rajah 2.2, mengapakah penutup mangkuk pijar perlu dibuka sekali-sekala? Okey, ini adalah langkah berjaga-jaga. Kadang-kadang dia ubah ayat ni, dia kata nyatakan satu langkah berjaga-jaga. Yang ini dia kata, mengapakah penutup mangkuk pijar perlu dibuka sekali-sekala? Okay, jawapan dia, untuk membenarkan oksigen masuk supaya pembakaran logam X berlaku. Okey. Satu markah. Okey, seterusnya yang keempat. Nyatakan bagaimana untuk menentukan bahawa tidak balas yang berlaku antara X dengan oksigen telah lengkap. Okey. Ini selalu murid tak dapat jawab soalan sini. Okey, bagaimana untuk menentukan. Okey. So jawapan dia dengan melakukan proses
pemanasan, penyejukan dan penyimbangan sehingga satu dingin tetap diperolehi. Proses tu mesti betul. Jangan pula awak tengah langgang. Awak jangan kata pemanasan, penimbangan. Salahlah. Mesti pemanasan dulu. Dah habis tu dia kena sejukkan. Dah sejuk baru dia timbang. Proses pemanasan, penyejukkan dan penimbangan ulang beberapa kali sehingga jisim tetap diperolehi. Okay. Okay, sekarang kita nak determine the empirical formula of X oxide. Okay. Jadi kita buat kira-kira kat sini ya. Okay, so nak cari nak ni kena nak senang buat table lah supaya pemeriksa senang nak tengok kan. Okay, X sini O. Okay, kemudian kita tengok jisim dia. Cuba kira jisim X. X berapa? Kita mana nak kira? Okay, siapa yang reti lagi nak kira jisim X daripada table? Okay, awak tengok kat sini, kalau nak dapatkan X, okay, jisim mangkuk pijar, cancel dengan jisim mangkuk pijar, penutup dengan penutup, maka tinggal X. Maka bacaan nombor 2 tolak dengan bacaan nombor 1. Okay, cuba kira. Kita ada calculator. Dia ada calculator tak? 1.6 kot. Betul tak? 1.6? Okay. 1.6. Kalau silap tolong tekan oksigen? Betul tak Kak Siti? Tak ada kalkulator. Murid-murid, kira belum? Murid jawab. Murid tak ada jawab. Tak ada yang jawab ni. Tak ada yang jawab ni. 40 orang yang tengok ni takkanlah seorang pun tak boleh nak jawab. Okey, oksigen. Okey, nak dapatkan oksigen bacaan mana tolak bacaan mana? Bacaan 3 tolak bacaan 2. Betul? So 32.1 tolak 30.5. 1.6 juga. Okey. So sini 1.6. Okey, ini mass jisim lah, jisim. Ini mol. Okey, mol. Jadi 1.6 dibahagi dengan X ni berapa? Dia bagi tahu tak? Online. 65. Okay, kalau awak bijak, bukan bijak lah. Awak ada panjang akal, awak tengok 65 dalam jadual berkala. Awak kamu dibekalkan kan? Boleh teka dah apa benda. Okay. Bahagi dengan 65. Dapat ambil 3 titik perpuluhannya 0.025 bundarkan ya 25. Dan ini 1.6 bahagi dengan 16. Buat ya jalan kira supaya awak tak hilang markah. Kat situ baru markah. Kadang-kadang murid ni dia rasa macam easy, dia selalu skip. Comel. Okey kak, yang X tu salahlah dia punya jisim. 6.5. Ha? Oh 6.5. Ni salah eh? Dah kira tadi. Dia punya nisbah dia satu nisbah satu. Tu barang. Berapa sini? 6.5? 6.5. Okey. 6.5. So, sini 6.5. Maka sini 0.1. Satu je. Okey. 0.1. So sini pun 0.1. So nisbah mol teringkas, nisbah mol teringkas 1, nisbah 1. Last sekali tulis X O. Jangan lupa bahagian ini. Kadang-kadang murid selalu tinggal dah dapat ada 1 nisbah 1, terus dia tak buat formula empirik dia. Okey, tulis ya. Okey. Sekarang kita pergi kepada tu 3 markah ya. Okey, persamaan berikut mewakili tindak balas antara amalium dengan aluminium dengan oksigen. Berikan 2 maklumat yang dapat ditafsirkan daripada persamaan kimia. Okey. Dalam persamaan kimia, okey, dalam persamaan kimia ada 2 perkara yang kita boleh tafsirkan. Yang pertama dari segi kualitatif.
Yang kedua dari segi kuantitatif. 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 Okey, apa dia? Kualitatif. Okey, kualitatif ni dia merujuk kepada keadaan fizik bahan itu. Okey, contoh gas. Apa lagi? Pepejal ataupun cecair. Manakala kuantitatif dia merujuk kepada mol. Mol tu maksudnya apa? Contohlah kita ada tindak balas antara magnesium dengan O2 menghasilkan MgO. Jadi kita letak kalau seimbangkan letak sini 2 kan? Sini 2 betul? Okey. Yang ini adalah molnya lah. Ini adalah aspek kuantitatif. Okey, magnesium pepejal maka P ini adalah kualitatif. Oksigen gas adalah kualitatif, yang ini pun pepejal kualitatif. Itu maksud dia. Jadi merujuk kepada soalan, berikan dua maklumat yang dapat ditafsirkan. Okey, jadi dekat sini ibu boleh sebut yang pertama jawapan dia 4 mol aluminium bertindak balas 4 mol aluminium bertindak balas dengan 3 mol oksigen gas menghasilkan 2 mol aluminium oksida. Itu yang pertama. Okay, yang kedua, yang kedua aluminium tu kamu tahu pepejal, logam kan pepejal kan? Ha, jadi aluminium adalah bersifat apa? Dalam keadaan pepejal. Bersifat yes. Aluminium dalam keadaan pepejal. Oksigen dalam keadaan gas, manakala aluminium oksida adalah pepejal. Ha, dapatlah dua. Satu kualitatif, satu kuantitatif. Ada tak? Kak, kalau kita tulis aluminium dan oksigen sebagai bahan tidak balas, Al2O3 sebagai bahan tidak balas boleh? Boleh. Itu pun, di bawah kualitatif. Kualitatif kan? Ya, kualitatif. Ya. Di bawah kualitatif ni sebenarnya selain daripada yang cik akan cakap apa tu yang tadi kan, kualitatif ni kita kena tahu apa itu bahan apa itu hasil. Yes. Okay. So semua take note Tak ada soalan ni hebat budak ni. Hebatlah. Anak sebab dia nak buat. Oh ni dah. Jadi kelas yang mana pun nak. Kan. Kita dua nak buat. Kita dua sedang menyemak jawapan. Hopefully begitu lah. Kan. Kita husnuzan kan kak? Game 3, nombor 4 sudah. Azizah nak sama nombor 5 tak? Boleh, boleh. Tapi suara saya okey tak? Okey dah, okey dah. Boleh? Okey. Okey dah. Nombor 5 sekejap. Soalan. Okey dah. Okey, kadar tindak balas. Kadar tindak balas. Okey, Rajah 51 menunjukkan dalam GCM kalsium karbonat melawan masa. Kejap, Noili cakap kalau saya tulis logam aluminium bertindak balas dengan gas oksigen menghasilkan logam magnesium oksida. Boleh ke cikgu? Dia combine. Satu kan? Satu poin kat situ kan? Dia dua poin kan soalan tu, tapi kualitatifnya tu dia tak mention keadaan fizik dia apa. Pepejal ke? Kualitatif tu merujuk pada keadaan fizik dia. Physical state dia. Kena sebut. Betul. Dia tak cakap pepejal ke cecair gas Memang orang faham, pembeza pun faham logam pepejal, tetapi kita tak boleh anggap pembeza faham. Pembeza tahu, kita kena sebut. Ingat Noni Okey, apa tadi soalan dia? Okey, graf jisim kalsium karbonat melawan masa. Okey, bagi tindak balas antara kalsium karbonat dan asid klorik. Okey, dalam eksperimen ini 5 gram kalsium karbonat ditambahkan kepada 100 cm3 asid klorik 0.5 mol per dm3 untuk mengkaji kadar tindak balas pada suhu 30 darjah Celsius. Okey, kalau awak tengok pada graf ni, kenapa dia turun ke bawah? Okey, bukan dia lengkung naik ke atas. Okey, sebabnya tengok betul-betul dia punya part CY, dia kata kat situ GCM kalsium karbonat.
So calcium carbonate ni adalah bahan tidak balas. So bahan tidak balas sepatutnya semakin lama semakin berkurang. Okay. Masa bertambah. Okay, asal dia dia adalah 5 gram. Okay, kalau awak tengok pada graf tu dia constant pada 2.50 gram. Okay. So apa maksud untuk graf tu? Okay, untuk soalan yang pertama, tuliskan persamaan kimia bagi tidak balas ini. Okay, so yang ni tidak balas antara apa? CaCO3 plus. Nak tulis ke? Dia boleh kot. Boleh ke? Boleh ke? Boleh tak? CaCO3 plus plus HCl. So produk dia adalah CaCl2 dan H2O plus CO2. Okay, balance kan. So dia akan jadi 2HCl. Betul tak kak? Betul. Balance kan. Okay. Soalan next kak? Oh, bahaya pula. Okay, soalan B. Okay, mengapa lengkung bagi graf kekal mendatar selepas selepas T saat? Okay, so kenapa dia mendatar selepas T saat? Okay, kalau tengok dekat dalam soalan tu, dia cakap apa? CaCO3 berlebihan tak kak? Dan soalan. Okey, semua murid kira berapakah mol CaCO3 dengan mol asid hidroklorik. Kalau daripada akak tanya soalan sama ke aku tak faham. Kira. Kalau ikutkan kalau daripada pengiraan akak ni 5 gram bahagi dengan kalsium karbonat kan? Dapat 0.05. Lepas tu HCl MV per 1000 pun dapat 0.05. Sebab kalau ikutkan dia kan 2 mol HCl kak? 2 mol HCl. 2 tu untuk seimbangkan. Dia tak ada relate. Tapi kalau kira sebenarnya kalau kita kira GCM last memang GCM kalsium karbonat berlebihan. Dia hanya guna 2.5 je. Mungkin boleh guna yang 2 HCl tu. Sebab kita nak kira berapakah GCM kalsium karbonat yang diperlukan, kita kena kira dulu GCM, betul lah, kita kena kira GCM kalsium karbonat yang diperlukan, betul tak? Okay, untuk soalan B1, kenapa lengkung graf kekal mendatar selepas T saat? Kenapa? Okay, kita anggapkan yang tindak balas sudah lengkap. Kan? Kalau macam ada murid jawab kerana kepekatan SCL telah habis, boleh tak? Kepekatan. Kepekatan boleh. Tak boleh. Kepekatan. Kalau semua ion lah kita itu kan? Semua ion telah selesai bertindak balas, bukan kita kata kepekatan telah selesai kak? Tak sesuai lah kepekatan tu maksudnya kan? Tak boleh. Sebab kalau kita plot graf kepekatan melawan masa, dia pun decreasing curve juga tau. That's why kadang-kadang betul akan ada jawab kepekatan HCl telah habis. Boleh? Boleh juga. Boleh tak? Boleh kalau kita plotkan graf yang diberi ni mass of calcium carbonate. Jadi kita ubah sebab kepekatan melawan masa, dia still dapat decreasing curve juga macam ni. Dia tak mendatar lah, dia terus habis sebab dia waktu penghad kan, dia bukan berlebihan. Cuma bila budak jawab kepekatan asid HCl telah habis bercak balas. Boleh diterima. Jawab. Boleh terima. Cuba tanya ada tak budak jawab. Walaupun tapi kalau kat sini semua jawab sudah habis bertindak balas.
Yang seorang lagi kata tidak balas lengkap. Okeylah. Kalau dia orang tak terfikir kepekatan, okeylah. Macam kat tadi ada tak boleh jawab kepekatan asid telah habis. Macam tu lah. Tak apalah, dia orang terfikir macam tu, okeylah. Tak, sebenarnya yelah, kita bagi mudah lah kot. Tidak mana sudah lengkap, Mak. Betul. Okay. Lepas tu soalan yang kedua, tentukan GCM kalsium karbonat yang tidak bertindak balas dalam eksperimen itu. So kalau tengok pada graf kan dia constant pada 2.5 kan. So yang tidak bertindak balas yang mana satu? Tolak kan. 5.0 tolak. Kalau kat atas sampai yang ia remain tu. 5. Dia hujan ke dek? Okay, so jawapan dia 2.5. Payung kat payung. Apa dia? 2.50 kan? GCM dia. Betul tak kat orang? Apa dia? Betul kan? Jawapannya 2.5. Betul kan? Tolak je yang total. Yang asal tu 5 tolak dengan yang start dia remain. Maka dia dah habis lah tu. So bakinya tu tolak lah. 5.0 tolak 2.5. Okay. Sebab tengok muka kau dah macam confused. Saya takut saya salah. Nampak muka aku eh? Betul-betul. Kalau macam dia orang katalah dia orang macam tak tahu kan. Boleh buat pengiraan macam tadi. Pengiraan yang nisbah tadi. Boleh. Itu membuktikan bahawa dia mendapat 2.5. Tapi sebabkan satu markah, sesuai tolak je lah. Ambil je. Tapi sebenarnya kita boleh daripada graf tu sebenarnya kita dah boleh ambil nilai tu kan. Betul tak? Memang dari graf lah. Nak senang sebab satu markah. Kalau situ 3 markah, buat cara tadi tu yang nisbah tadi. Nisbah, ya betul. Okay, soalan next. Apa ni? Dalam eksperimen ni, kerana tidak balas, boleh ditentukan dengan mengukur isi padu gas karbon dioksida yang dihasilkan pada selama masa yang tetap. Okay, seraja susunan randas untuk eksperimen ini. Okay, macam ni nak lukis ni. Ni antara tidak balas ni antara ni? Kalsium karbonat dengan HCl. Jap, akak. Sekejap akak bagi jawab, bagi gambar rajah dia. Bagi. Sekejap, okay. Akak tunjuk jawapan dia. Sekejap, loading. Ini juga cikgu cari dulu dia punya slide dia. Kalau ada lah semalam, kalau tak padam lah. Oh, dah padam. Nak kan semalam belum padam. Akak lukis. Akak lukis. Sekejap. Dia tahu kot. Okay, ini yang ada conical flask. Ada masalah tak? Flask. Tak ada kan? Kalau ikut dekat. Bila dua markah. Cuma kita kena tekankan kat budak kita ni. Ni apa tu namanya? Gabus. Okay, gabus tu mestilah terkeluar daripada mulut. Barulah dia maksudnya terkeluar. Ini maksud terkeluar. Kalau you buat terbenam kat sinilah. Kat sini dia punya ni. Ni dia punya gabus. Ini dah kurang satu. Ya? Ini selok-eloknya okey, selok-eloknya lukis dengan
pembaris lah. Ini kat sini bukan Monica Fly, kat sini ialah Burek kan? Kenapa guna biuret? Kenapa guna biuret? Sebab kita nak ukur isi padu, isi padu gas yang terbebas. Kita nak gunakan keadaan susaran air ke bawah kan? Kena biuret lah. Okay. Jangan lupa label. Okay, cikgu harap lukisan tu guna pembaris. Barulah perfect, nampak. Tak boleh sketch. Itu yang paling penting. Okay, eksperimen diulang pada suhu 40 darjah Celsius dengan semua faktor lain kekal tidak berubah. So maksudnya dia hanya ubah faktor suhu, betul tak? Tadi 30 darjah Celsius kan? Yang ini 40. Betul tak kak? Ha, betul lah tu. Tadi 30 darjah Celsius. So sekarang ni dia ubah, maksudnya dia tingkatkan lagi suhu kepada 40 darjah Celsius. Okay, lakarkan lengkung yang diperolehi dalam eksperimen pada paksi yang sama dalam darjah 5.2. Okey, kalau suhu bertambah macam mana dengan kadar tindak balas sebenarnya? Ataupun dia punya cerun, dia punya kecerunan untuk graf tu macam mana? Dia akan lebih ke bawah kan? Betul tak? So, maksudnya kat sini lebih curam. So maksudnya dia punya kadar tindak balas lebih tinggi sebab dia punya suhu bertambah. Ada masalah tak? Nak lukis ke? Semua orang boleh buat. Kalau tak boleh bagi tahu. Nak lukis ke apa? Okay, diam. Diorang diam. Diam tu tandanya setuju lah tu. Diorang dah faham kot. Okay, kalau kita nak lukis, ni frame. Okay. Okay, dia macam ni kan. Ni yang pertama tadi lah. Okay. Lakukan ni berpaksi lah. Satu lagi, mesti curam. Dan? Dan? Label lah label. Ini adalah yang 40 darjah. Ini 30. Okay, berdasarkan jawapan anda. Okay, Divya kata boleh faham. Okay, berdasarkan jawapan anda, terangkan bagaimana suhu mempengaruhi kadar tindak balas dengan menggunakan teori perlanggaran. Ini soalan biasa lah bila tanya. Okay, so awak kena terangkan faktor suhu tu. Okay, kalau suhu bertambah, apa jadi dengan pergerakan zarah ataupun pelanggaran zarah? Okay, so suhu bertambah menyebabkan ion CO3 tu negatif dan H plus mempunyai tenaga kinetik yang tinggi. Colliding particle dia bukan CO3 tak? Sebab dia nak produce CO2. Sekejap. Akak rasa kalau nak buat tu kena buat persamaan ion dulu. Nak tahu kalau colliding particle dia kena buat persamaan ion. Okey, persamaan ion dia. Okay, dia apa tadi? Kalsium karbonat yeah, CO3 tambah plus HCl. Cl2 plus CO2 plus ion. Ini tak boleh bercerai ni. So ini boleh bercerai. Kan? Colliding particle dia adalah ini dengan H+. Okey. Jadi masa pelanggaran tu kalsium perpecahan kalsium karbonat. Yes. Okay, untuk faktor suhu ni kena mention. Teruskan. Tak apalah, angkat teruskan.
Okey. Untuk waktu suhu ni, frasa yang mesti ada adalah apabila suhu bertambah, pepejal kalsium karbonat dan hidrogen ion mendapat tenaga kinetik yang lebih tinggi. Oleh itu, zarah-zarah bergerak dengan lebih cepat. Frekuensi pelanggaran antara ulang balik kalsium karbonat dan hidrogen ion bertambah. Sekali baru lah sebut frekuensi pelanggaran besaran antara zarah-zarah untuk bertambah. Macam tu. Okey. Frasanya mesti ada yang mendapat tenaga kinetik yang tinggilah dengan bergerak dengan sebab lebih sebab dia faktor pantas. Suhu. Ya. Boleh tak? So first point mesti ada tenaga kinetik sebab dia melibatkan faktor suhu. Yang kedua, pelanggaran antara siapa yang terlibat dekat sini. Okey, yang ketiga, frekuensi pelanggaran. Yang keempat, pelanggaran berkesan. Pelanggaran berkesan. Okey, so dia ada empat poin kat situ. Kak Oda, Noily bagi tahu ion hidrogen dan atom kalsium bergerak lebih laju. Atom kalsium boleh. Boleh. Dia bukan atom. Sekejap, budak kena tahu dalam tindak balas itu siapa yang melanggar. Siapa yang melanggar itu adalah bahan tindak balas. Dalam kes ni, kalsium karbonat pepejal dia memang tak bercerai. Jadi, zarah yang pertama adalah kalsium karbonat. Okay. Zarah yang kedua adalah Cl ni kita dah cancel dengan Cl ni. So, dia hanya penonton saja. Maka yang take part dalam tindak balas ni adalah hidrogen ion. Kalsium ion dekat hasil tau, bukan, dia bukan colliding particle, dia bukan zarah yang melanggar. Jadi zarah yang melanggar adalah kalsium karbonat, pepejal kalsium karbonat dan hidrogen ion. Kalau dia sebut ion kalsium tu, ion kalsium dan ion hidrogen salah. Yang melanggar adalah kalsium karbonat dengan hidrogen ion. Itu kena careful. Kita tengok yang bahan. Kalau nak ingat sebenarnya, kalau dia garam tak larut, dia tak boleh pecah. Betul tak, Kak? Betul. Betul? So kalsium karbonat adalah garam tak larut. Sebab itulah dia tak boleh pecah pada Ca2+ dengan CO3 itu negatif. Betul tak? Noeli. Dapat Noeli . Okey, selain daripada suhu, nyatakan satu faktor lain yang juga boleh mempengaruhi kadar tindak balas dalam eksperimen itu. Selain daripada suhu, apa lagi yang boleh mempengaruhi? So sebenarnya kalau nak ingat, awak senaraikan balik lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Okey, yang pertama apa? Suhu. Yang kedua apa? Mungkin. Yang ketiga, saiz. Yang keempat, kepekatan. Yang kelima, tekanan. So, suhu tadi dia dah bincangkan. Okay, tekanan tak boleh sebab tekanan hanya untuk reaktan dalam bentuk gas sahaja. Okay, so antara apa? Antara siapa tadi? Kepekatan, saiz ataupun mungkin. So, mana yang boleh mempengaruhi kadar tindak balas? Okay, sebenarnya faktor saiz pun boleh, faktor kepekatan HCl pun boleh. Betul tak, Kak? Boleh. Saiz, yang bersama saiz lah sebab kalsium karbonat tu kan? Nah. Tak payah fikir susah-susah anak-anak murid oi. Tengok aja ada kalsium karbonat dengan saiz je lah. Maksudnya kalau di dalam bentuk pepejal terus kita ambil saiz, betul? Ya. Okay, ada yang sebut mungkin. Mungkin boleh tak, Kak? Boleh. Mungkin, okay. Kalau mungkin, you all tahu ke kalsium karbonat dengan HCl? Tak pernah ajar tu. Dalam apa mungkin je? Dalam makmal kita, mungkin hanya HCl dengan zinc aja, kan? Kita guna problem sulfate kan?
Tak payahlah dan nak memandang dalam kes ni. Dia kata refer pada eksperimen ke tak? Haa. Dalam eksperimen ni. Refer pada eksperimen tau. You all jangan berpandai yang susah-susah. Boleh senang kalau pepejal tu, terus je lah. Ni saiz. Lainlah kalau dia kata dia nak masuk zinc dengan HCl. Boleh makin CuSO4. Tapi sekarang ni rasa kamu nak Eden pun tak tahu apa nak guna makin. Kan? Betul. So tak payah pening-pening. Okay, soalan yang terakhir. Soalan nombor 6. Okay, jadual menunjukkan maklumat bagi 4 set eksperimen untuk membina siri kereaktifan logam. Okay, kita tengok untuk set 1, karbon dengan iron trioxide. So, dia punya pemerhatian pepejal kelabu terhasil. Maksudnya ada tindak balas berlaku. Okay, yang kedua, karbon dengan oksida X, pepejal perang terhasil pun sama. Maksudnya ada tindak balas. Okay, eksperimen yang ketiga ataupun set yang ketiga, karbon tambah magnesium oksida. Tiada perubahan. Tiada perubahan maksudnya tiada tindak balas. Okay, yang keempat, X tambah ferum 3 oksida pun sama. Tiada perubahan. Okay, so kalau kita tengok pada jadual 6 ni, okay, yang ni dalam siri kereaktifan logam. Maksudnya, kalau kata karbon dia lebih reaktif berbanding dengan logam, so dia boleh lakukan tindak balas. Kalau katakanlah karbon ini kurang reaktif berbanding dengan logam, sebab itulah dia tiada tindak balas ataupun tiada perubahan pada pemerhatian. Okay, so kalau kita tengok untuk set 1, karbon tambah Fe2O3. So maksudnya karbon boleh menurunkan ferum. Menurunkan ferum 3. Okay, kalau kita buat persamaan tindak balas, C tambah Fe2O3. So produk dia adalah Fe plus CO2. Okay, untuk set yang kedua, karbon tambah XO produce, okay, pepejal perang. Pepejal perang ni siapa sebenarnya? X tu lah kan? Okay, semua orang tahu kalau dia dalam bentuk pepejal berwarna perang, dia seorang tu je lah yang warna perang. Siapa? Kuprum. So maksudnya, karbon lebih reaktif berbanding dengan kuprum. Okay. Okay, kita pergi pada soalan yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan tindak balas redox? Okay, apa maksud tindak balas redox? Tindak balas pengoksidaan dan penurunan yang berlaku secara serentak. Boleh? Okay, soalan yang seterusnya. Kak Uda, tolong Kak Uda. Okay. Okay. So apa? C plus Fe ferum 3O3 SiO2 plus Fe. Okay, seimbangkanlah. Okay, kat sini. So Fe ni lah yang warna kelabu tu kan? Ya, yeah, betul. Ya, tak sini kita, tak sini 3. Kita nak pandai ni, 3 kali dia 6. Kita kena letak sini 2, 6 dah setel. Sini 3. Kemudian 2 kali 2 4. Bolehkah? Okey, ni persamaan ni 2 markah. Okay, kalau 2 markah, katalah awak ni tak mahir sangatlah menulis persamaan nak seimbangkan susah. Satu markah tu pastikan awak dapat, iaitu bahan dengan hasil formulanya mesti betul. Maksud cikgu ialah, okey, formula karbon. Okey, karbon C mesti betul karbon. Kemudian ferum, dia kata ferum 3 oksida. Jadi C2O3. Ini yang maksudnya formula
formula bahan, formula bahan. Ha. Okey. Kemudian hasilnya karbon dioxide. Awak tahu hasilnya adalah karbon dioxide. Okey. Dengan Fe. Okay. First mark adalah bila semua formula bahan dengan formula hasilnya betul, you dapat satu markah. Ha, nak seimbangkan tu, kalau memang you mahir, boleh dapat satu lagi markah. Bonus lah. Ha, tapi bila nampak saja tu persamaan, jangan tinggal. Dua markah tu, you boleh dapat minimumnya satu markah. Sekurang-kurangnya dapat markah formula betul, bahan. Okay. Kalsium karbon betul, ferum 3 oksida betul, CO2 betul, Fe betul. Dapat dah satu markah. Okay. Kadang-kadang murid nampak je persamaan kimia terus tinggal kan? Takut sangat. Takut sangat. Takut sangat dengan sama kimia. Okey, okay, nyatakan perubahan nombor pengoksidaan bagi besi. Okey, kalau daripada persamaan kimia tu. Ha. Besi. Okey. Namanya pun ferum 3. Jadi kat sini nombor pengoksidaannya positif 3 lah. Namanya ferum 3 merujuk pada nombor pengoksidaan kan. Okey. Fe logam atom kosonglah. Jadi perubahan dia ialah positif 3 berubah kepada kosong. Boleh? Siapa nak faham ni? Kan? Ada soalan tak? Luang. Tak ada. Tak ada, okey. So far tak ada lagi. Bagus ni juga ni. Bahan manakah mengalami penurunan? Ha, mana yang mengalami penurunan? Penurunan tu kita boleh tengok dari segi nombor pengoksidaan tadi kan? Haa, boleh. Paling senang lah. So, bahan yang mengalami penurunan adalah Fe2O3 atau ion Fe3 positif. Boleh tak, Kak? Boleh juga, kata boleh. Kan? Dia sebab dia Fe3 kepada dia kosong kan? Fe3 kosong. Bahagian tu, cuma dia mana Fe3 tak juga. Tapi kalau macam tak sure sangat, tu ni dia ferum 3 oksida. Okey, kat sini ada yang jawab ferum sahaja. Boleh terima tak, Kak? Salah lah. Salah. Okey, awak terus kalau tak confident terus ambil je bahan yang terlibat tu. Okey, sebab kalau nak tengok pengoksidaan penurunan tu sebenarnya dia daripada asal dia apa kan? Cubahan je lah kan? Cubahan, yes. Kalau tak confirm ion ferum 3 ke, tulis saja bahan terus. You tahu bahawa ferum, apa dia bahan dia? Bahan dia adalah ferum 3 oksida. Okay, ada lagi soalan tak kat bawah tu? Ada lagi? B. Ada sikit lagi? Okay, berdasarkan set 2 dan set 3, terangkan perbezaan dalam pemerhatian. Okey, sekejap tengok set 2, set 3. Set 2 tadi yang ada pepejal perang tu. Oh ni. Set 2, set 3. Dia minta terangkan. Haa, terangkan. So kat sini kita kena cerita berdasarkan kereaktifan. Haa, dia kata terangkan perbezaan dalam permahatian. So kita nak cerita tu dari segi poin pertama. Okay, dari observation kamu boleh buat inference. Okay, dari observation boleh buat inference. Okay. Jadi inference yang pertama, okay, set 2 tu adalah dia berlaku tidak balas kan? Jadi you kata pepejal perang terhasil. Okay, terhasil kan? Menunjukkan karbon lebih reaktif. Ha, ini usaha tu. Lebih reaktif daripada logam apa tadi?
Logam X. Logam X. Dia sebut logam X ya? Sekejap. Yeah, logam X. Bermakna ini lebih erati daripada logam X. Logam X. Okay. Manakala set 2. Tiada dia kata perubahan. Tiada perubahan menunjukkan inference-nya tiada perubahan. Okay. Menunjukkan carbon kurang reaktif berbanding magnesium. Menunjukkan carbon kurang reaktif dari perubahan tu magnesium. Magnesium. Dari magnesium. Daripada magnesium. Inilah dia. Tarangkan perbezaan dia. Maksudnya kamu kena cerita kenapa dia pepejal perang. Sebab C lebih reaktif. Kalau cikgu cikgu akan tambah sikit. C lebih reaktif daripada logam X. Oleh itu C boleh menurunkan. Tapi panjang sikit. Tapi sebabkan dua markah, mungkin cikgu boleh sampai sini saja. Tapi kalau cikgu lah hari masa cikgu jawab. Oleh itu C boleh menurunkan oksida daripada logam X. Yang kedua, tiada perubahan kerana C less reaktif daripada magnesium. Oleh itu, carbon tak boleh menurunkan oksida magnesium kepada logamnya. Macam itulah. Okey, boleh faham? Maksudnya awak kena terangkan dulu dari segi pemerhatian dan kenapa pemerhatian terjadi macam tu. Yes, sebab soalannya dalam pemerhatian. Terangkan perbezaan dalam pemerhatian. Okay. So dia punya keyword dekat situ adalah dalam pemerhatian. Boleh tak ni budak-budak ni? Okay, soalan susun X, carbon, magnesium dan ferrum mengikut tertib menurun kereaktifan. So yang first kan ni mesti magnesium. Okay, yang kedua Carbon. Yang ketiga ferrum. X copper eh. Siapa tadi? X copper. Murid kena berhati-hati. Dia kata susun X, carbon, magnesium, ferrum. Ada empat kat situ. Pastikan bila awak tulis tu tak ada yang tertinggal. Kalau awak tertinggal satu tak ada markah. Jadi sayang eh. Bila awak dah tulis tu awak make sure awak garis lah. X, carbon, magnesium, ferrum garis kan. Maknanya ada empat logam. Dia ada empat logam, bila tu kena tulis ada empat logam. Kadang-kadang murid ni dia tahu jadi dia gabrak, dia macam overconfident. Kan? Tulis situ. Kalut pun ya. X tu. Kalut pun ya. Sayang eh. Ini kalau belum. Next time untuk tulis tu. Okay, dari segi knowledge sebenarnya semua boleh jawab. Cuma faktor-faktor lupa ke, careless ke, itu jadi faktor utama lah sebenarnya tu. Betul. Okay, soalan C2 suggest X. Dia suruh cadangkan X. So tadi X tu kan pemerhatian dia pepejal perang. So perang tu lah. Ferrum. Okay, yang ni. Itulah. X ferrum. Sorry. Kuprum. Silap pula. Cikgu pula yang jadi macam ni. Okay, soalan D. Lukis gambar raja berlabel bagi susunan radas yang digunakan dalam set 2. Set 2. So macam mana gambar raja dia? Set 2 carbon. Okay. Carbon dengan copper tu outside. Jadi yang pakai crucible kan? Betul tak? Betul. Crucible. Jadi crucible. Okay. Kalau crucible, pastikan dia guna apa? Tanah liat. Okay, tanah liat kan? Okay. Ambil tips ni tips. Tolonglah hati-hati. Ini labelnya adalah carbon plus XO. XO eh?
Label lah. Kerja lah je. Sebab kita boleh lah expose sebab kita tahu sendiri kan. Ya, tempo kaki. Possible. Okay. Simple je. Tapi berapa markah tu? Yang arrow hit tu kena tulis kan? Panaskan. Panaskan. Okay, boleh eh? Okay, pastikan labelkan eh. Dah habis lah. Okay. So kalau ada apa-apa perlukan penerangan lagi, awak boleh tanya pada cikgu. Oh dah ada. Saya sendiri ada. Cikgu sendiri dah ada. Untuk diorang tanya. Okay. 5 minit untuk soalan. Open question. Q&A. Q&A. Okay, ada soalan? Link kehadiran dah hantar dah? Oh, belum lagi. Boleh hantar sekarang? Okay, kejap Siti. Ya. Ambil gambar yang tu ya, yang screen kau sebab kan bila kita buat live ni kena ada bukti gambar. Okey. Nanti send kat akak. Sekejap saya ambil link. Dah habis. Okay, ada soalan ke? Link kehadiran post kat mana? Sekejap, saya masukkan. Okay, link kehadiran saya dah masukkan. Dekat mana? Dekat ni. Dekat live chat. Live chat. Okay, semua kena klik. Buat masa ni kita memang macam ni Naili. Itu Naili tanya. Live memang kita kena ambil benda waktu kimia. Dia tak boleh ambil waktu orang lain. Kita cuba. Kita kalau ikutkan kita ada dalam jadual ada 3 kali lagi lah. InsyaAllah 3 kali lagi kita boleh bersama di sini lah. Naili, soalan dia itu ke maksudnya? Bukan dia. Dia kata cerita orang every time kelas kimia. Kimia ada live. Cikgu, live macam ni memang every time kelas kimia ke? Oh tak semestinya. Depends apa keadaan. Dia tanya dia kenapa? Kalau kita nak, kita akan beritahu. Dia tanya dia kenapa? Kenapa Naili? Awak tak suka kelas ke awak nak kelas? Dia nak hantar WhatsApp je. komen cepat. Sila komen. Ada soalan tadi. Sekarang kita ada lah, kita nak tengok lah kehadiran berapa orang hari ni. Kalau ikutkan dah makin berkurang tu makin bertambah. Tadi dah macam 40. Ni dia 35 pula dah. Kat mana nak tengok benda tu? Saya nak kita nampak bilangan juga. Tapi orang benda tak nampak. Naili kata dia suka kelas online. Boleh berinteraksi okay lah. Kan? Untuk satu penting.
Ya, ada satu maklumat. Okey, untuk kuis kimia kebangsaan, oleh sebab sebenarnya soalan dah sampai. Tapi disebabkan pandemik COVID-19 ni, pihak institusi latihan apa? Institusi kimia kebangsaan. Dia kata suruh jalankan juga kimia kebangsaan ni dengan cara cikgu kena hantar soalan, buklet soalan. Okay. Jadi murid-murid yang terlibat, yang telah bagi nama, yang telah bayar, sila. Kan? Dan lepas tu memang kita dah hantar pada Institut Kimia Kebangsaan tu. Jadi sila ambil buklet itu bersama UMR, jawab di rumah. Esokan hari ni hantar pada cikgu di sekolah. Okay, cikgu target, cikgu nak distribute pada hari Jumaat ni. Okey. Jadi untuk yang telah bagi nama, boleh ambil buklet kimia kebangsaan soalan dan OMR form di sekolah. Cikgu akan turun ke sekolah pada hari Jumaat ni. Okey. Jadi nanti cikgu akan update cara awak jawab. Awak jawab di rumah, dah siap. Cikgu bagi masa satu hari untuk hantar. Sebab dia bagi masa sebelum 30 Disember tak silap untuk hantar balik semula jawapan UMR tu kepada Institut Kimia Kebangsaan. Okey. Apa-apa kalau nanti cikgu ambil so far maklumatnya hari Jumaat ni lah cikgu akan distribute soalan ni. Kau dah. Noili kata ada sekolah dia bincang lah kak. Kita tak boleh bincang kan kak? Oh. Sebenarnya tak boleh. Mana boleh bincang? Kalau mana tu? Itu maknanya tak jujur. Ke saja je. Ke saja je. Tadi integriti ni. Ya sebab dia orang buat apa tu? Buat soalan tu di rumah. Jadi cikgu-cikgu buat perbincangan kot. Tak apa nanti apa-apa tapi mana boleh ni kan? Rekod. Sepatutnya tak boleh sepatutnya. Nanti apa-apa ada integriter ada dalam grup masing-masing kelas ya. Sama ada waktu berapa, hari apa. So far ni cikgu nak buat hari Jumaat ambil soalan. Okey. So, cikgu rasa setakat tu je kot. Ni ada yang tanya ni kak. Kenapa tak guna GM? Miso. Adilah jawab. Tak ingat saya ikut KP je. Apa beza kita bagi GM dengan GM ada interaksi lah sebenarnya. Oh boleh berinteraksi. Ini pun boleh interaksi. Oh diorang tak boleh cakap eh? Tak boleh cakap. Kecuali kalau ada orang naik sekali dengan kita kat dalam ni. Oh. Okeylah. Boleh diatur. Nanti mungkin next class kita buat GM. Guna GM. Boleh. Kak dalam okay. Grup tadi kan. Dia orang kata. Okey, Noli ambil jawapan. Ambil jawapan dalam tele tu. Nanti kita share Noli. Kalau ada jawapan jangan, ambil jangan. Jangan makan sorang. Share. Dia ramai dapat sijil. Kasih gempak Pandai Indah. Okay, cikgu harap you all semua ni dah ulang kaji dah. Cuma cikgu nak pesan macam ni, kalau kamu ada topik-topik yang macam kamu masih lagi macam kurang faham, boleh tanya pada guru mata pelajaran masing-masing by WhatsApp ke. Kalau kita buat live macam ni pun boleh tanya terus. Okay, contoh cikgu tak macam mana yang formula empirik dibuat. Macam itulah contoh. Kan? Jadi awak kena kesan dari topik by topik. Kamu kena kesan. Cikgu apa yang kamu rasa macam part mana yang kamu rasa tak faham. Mungkin by baca tak faham. Mungkin you pun perlukan explanation. Betul tak? Jadi tuliskan. Boleh tanya. Sama ada dalam live ataupun dalam apa Rashid tu bawang? Okey Azmiran. Okey, ada apa-apa lagi kat Siti? Nak pesan apa-apa? So cikgu harap yang lain tolong teruskan, pastikan siapkan latihan ya. Nanti cikgu share jawapan untuk AC. Kita boleh share jawapan AC kan?
Nanti kita share jawapan nanti minggu lepas. Siapa yang belum buat boleh cuba tu, boleh cuba. Okay, terima kasih sebab hadir kelas. Okay. So saya pun tak ada apa-apa pesanan, sama je lah tu. Apa latihan yang awak dah buat ke belum buat tu, tolong buat. Tak tahu boleh tanya. Okay. Okay. Ada apa-apa. Okay. Jumpa lagi.